يشاء من عباده على من يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. Ayat 14 sampai 17 Suratul Mu'min atau Surah Ghafir. Sudah beberapa kali kita baca ayat ni. Saya sekadar terjemuh, lepas tu ada beberapa hadis Nabi yang berkaitan dengan ayat-ayat ni. Allah Ta'ala firman, oleh itu maka sembahlah kamu akan Allah dengan mengikhlaskan ibadat kepadanya. Janganlah dengan bawa syirik sekalipun. Orang-orang kafir tidak menyukai amalan kamu yang demikian. Ini adalah perintah Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita ikhlas dan bersungguh-sungguh, bulat bersih hati kita di dalam semua amalan usaha supaya kita menjadi orang yang benar-benar berimej dan suci di dalam amal ibadat dan kehidupan kita. Ayat yang ke-15, dialah yang maha tinggi darajat kebesarannya, yang mempunyai arasy, yang melambangkan keagungan dan kekuasaannya. Ia memberikan wahyu dari hal perintahnya kepada siapa yang dikehendakinya di antara hamba-hambanya yang telah dipilih menjadi rasulnya. Iaitunya, ayat ni menunjukkan bahawa Allah mempunyai arasy yang maha tinggi, maha besar. Tidak ada makhluk yang lebih besar daripada arasy. Lepas tu dialah yang menurunkan Al-Quran. Ni mengikut pendapat para ulama yang mengatakan bahawa iaitu yulqir ruh. Ar-ruh artinya Al-Quran ataupun pangkat kenabian ataupun kecerdikan yang Allah Ta'ala bagi kepada rasul-rasul, nabi-nabi, terutamanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daripada kalangan hamba-Nya yang Dia kehendaki. Nah, supaya ia memberi amaran kepada manusia tentang hari pertemuan. Pertemuan pula iaitu hari pertemuan di antara semua manusia dengan Allah, dengan malaikat. Manusia sesama manusia dari Adam sampai ke orang akhir sekali. Dan pertemuan setiap orang dengan amalan yang dia buat. Ya. Alhamdulillah. Iaitu hari mereka keluar dari kubur masing-masing. Dengan jelas nyata, tidak akan tersembunyi kepada Allah sesuatu pun daripada keadaan mereka. Pada saat itu Allah berfirman. Ni kita kena duduk di dalam peristiwa ni. Di hari kiamat nanti, maka Allah Ta'ala pun akan tanya, limanil mulkul yaum. Pada saat itu Allah berfirman, siapakah yang menguasai kerajaan pada hari ini? Maka tidak ada siapa yang jawab. Sebab semuanya mati. Semuanya ditakdirkan oleh Allah Ta'ala mati pada waktu itu. Hanya beberapa malaikat saja, mengikut setengah-setengah pendapat dalam tafsir katanya Jibril. Siapakah setengah-setengah ayat katanya Malakul Maut, yang mengambil nyawa makhluk pun mati juga pada hari itu. Allah Ta'ala apabila ia tanya, maka Dia sendiri yang menjawab. Allah sendiri menjawab. lillahil wahidil qahhar, dikuasai oleh Allah yang Maha Esa lagi yang mengatasi kekuasaannya. Ini adalah menunjukkan bahawa Allah lah yang hanale, yang tinggi, yang maha bijaksana dan maha perkasa. Akhir sekali ayat yang ke-17. Pada hari ini tiap-tiap diri dibalas dengan apa yang telah diusahakannya. Iaitunya kita sendirilah yang duduk di dalam peristiwa pada ayat ni, dan kita akan dibalas mengikut apa yang kita usaha. Tidak ada hukuman yang tidak adil pada hari ini. La zulmal yaum, tidak ada kezalimi, penganiayaan, walaupun sebesar biji zarrah, biji sawi sekalipun, maka orang itu akan boleh melihat dan akan dibalas mengikut apa yang dia usaha. Kalau sekiranya dia tidak bertaubat, tidak insaf, tidak kembali, tidak minta maaf, maka keadaan macam itulah dia akan diadili mengikut perintah ataupun hukumnya Allah Subhanahu Wa Taala. Sesungguhnya Allah amat cepat hitungnya hisabnya. Masya-Allah. Nah, ini adalah terjemuh ayat daripada ayat 14 sampai 17. Sedikit sebanyak sebagai tambahan daripada tafsir, ada hadis dalam Musnad Imam Ahmad, Abdullah bin Az-Zubair berkata ataupun menyebut akhir ataupun hujung solat ketika dia nak wisalah. Nah, ini satu doa ataupun beberapa doa yang perlu juga kita dah. Apabila kita baca tasyahud, baca at-tahiyah, ketika kita duduk di rakaat akhir, dekat-dekat kita nak wisalah, sepatutnya kita seli, bubuh doa, sama ada doa pendek ataupun doa panjang. Itu mengikut kita ingat kita ngapa dan sebagainya. Dia kata macam mana? Hak ni doa yang Nabi ngajar. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir, la hawla wa la quwata illa billah, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah, lahul ni'matu wa lahul fadlu wa lahul thana'ul hasan, la ilaha illallah mukhlisina lahud din walau karihal kafirun. Kalau terjemuh, tidak ada Tuhan yang berhak diibadat kecuali Allah yang Maha Esa, tidak ada syirik sekutu baginya. Bagi Allah Ta'ala sahaja kerajaan dan segala kepujian. Allah mengetahui setiap sesuatu. Tidak ada kekuasaan dan kekuatan kecuali hanya Allah. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Kami tidak menyembah hanya kecuali Allah Ta'ala sahaja. Baginya lah nikmat dan kelebihan dan puji-pujian yang agung. Tidak ada Tuhan yang berhak diibadat kecuali Allah. Kami menyembahnya dalam keadaan ikhlas dalam agama, walaupun orang-orang kafir tidak menyukainya. Ada lagi hadis dalam sahih. Nah, daripada Abdullah bin Zubair juga radhiyallahu anhuma, bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut ketika akhir ataupun hujung salat, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir, la haula wa la quwwata illa billah, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah, lahun ni'matu wa lahul fadlu wa lahu thana'ul hasan, la ilaha illallah mukhlisina lahuddin walau karihal kafirun. Supaya hak ni dak. Yang kedua, hubungi dengan arasy. Ni tersebut di dalam kitab tafsir Ibn Kathir ni, iaitu penerangi hubungi dengan jarak besar dan lebarnya arash. Kalau nak kira dengan dunia ni, satu kumpulan daripada orang-orang as-salaf dan al-khalaf yang menjadi pendapat yang rajih, insya-Allah dia sebut di sini, iaitunya arash ni dibuat daripada permata yaqut. Kita cuba gambar, katanya permata yang kelip. Kalau ada atas dunia ni memang yang berharga mahal, yang berwarna merah. Lebarnya perjalanan 50,000 tahun masa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan tingginya kalau nak banding dengan dunia saat ni, sampai ke langit yang ketujuh, perjalanannya 50,000 tahun. Ni ada di dalam, saya dah baca ni, kitab Al-Misbahul Munir, Rekahseh Tafsir Ibn Kathir, muka 1203. Satu lagi, berkata Ali bin Abi Talha dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, yang berhubungi dengan hari pertemuan yang Allah Subhanahu Wa Taala ayat katanya liyunzira yaumat talaq, ayat yang ke-15, iaitunya supaya ia memberi amaran kepada manusia tentang hari pertemuan. Hari pertemuan di sini iaitu yaumat talaq, salah satu daripada nama hari kiamat yang Allah Subhanahu Wa Taala memberi amaran hamba-hambanya supaya takut atau penggerung terhadap peristiwa yang akan berlaku pada masa depan. Allah Subhanahu Wa Taala apabila dia sudah lipat langit dan bumi. Nah, ni di muka berapa ni? 1204 yang saya sedang baca ni. Allah Ta'ala pun panggil. Ni Nabi SAW cerita hadis daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Nabi royak katanya Allah Ta'ala tanya pada hari itu. Royak dan tanya. Anal Malik, akulah raja. Anal Jabbar, akulah yang berkuasa ataupun lebih segala-gala. Anal Mutakabbir, akulah yang takabur ataupun hanalai. Aina mulukul ard, di manakah raja-raja dunia, raja-raja bumi? Ainal jabbarun, di manakah orang-orang kedebel, orang yang hanalai angin dan sebagainya? Ainal mutakabbirun, di manakah orang-orang yang angin dan orang takabur? Ini kita wallahu alam lah akan dengar perkataan yang Allah Subhanahu Wa Taala sendiri sebut pada hari itu. Lepas tu lagi, apabila manusia ni bawa kebaikan dan kejahatan, dalam arti katanya dosa dan pahala, Allah Subhanahu Wa Taala rahmat kepada orang-orang yang selalu buat kebaikan dan kebajikan. Dan kita yang dinamakan manusia biasa ni memang ada salah, ada silap. Kita tidak nafi dan hak ni kita yakin bahawa kita bukan manusia yang dilatih oleh Allah sebagai Rasul, sebagai Nabi. Kita manusia biasa, ada salah, ada silap. Tapi rahmatnya Allah yang ada pada makhluknya, dia tidak zalim walaupun sebesar biji zarrah, besar biji sawi, kebaikan dan kejahatan. Dia sebut di sini bal yajzi ataupun yujzi bil hasanati 10 amsalha wa bis sayyiati wahidah. Allah akan balas satu kebaikan itu 10 kali ganda, dan dia akan balas kejahatan hanya satu saja. Ini nak ayat tanya kebaikan ni memang banyak, dan ada di dalam Quran, sesiapa yang mengerjakan satu kebaikan maka dia akan dapat pahala 10 kali ganda. Tapi siapa yang buat kejahatan ataupun dosa, dia hanya dibalas mengikut sekadar hak dia buat tu. Ini menunjukkan bahawa Allah Taala rahmat dan tingginya yang dia beri kepada hamba-hambanya. Lagi sebagai akhir sekali, ada di dalam hadis qudsi daripada Abi Dzar radhiyallahu anhu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang Allah cerita kepada Nabi. Hadis ni panjang, ya ambil sikit ya. Ya ibadi, inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu. Wahai hamba-hambaku, ni Allah Taala firman, wahai hamba-hambaku, sesungguhnya aku haramkan kezalimi, dok gi buat zalim itu zalim ini kepada orang, kepada apa, nate ataupun kepada rabab dan sebagainya. Aku haram ke atas diriku dan aku jadikan haram ataupun kezalimi itu adalah haram di antara kamu. Mana jangan kamu dok buat, fala tazalamu, jangan kamu zalim menzalimi di antara satu sama lain. Akhir sekali hadis ni panjang. Allah raya, ya ibadi, innama hiya a'malukum uhsiha 'alaikum thumma uwaffikum iyyaha. Wahai hamba-hambaku, inilah ia amalan-amalan kamu yang aku hitung kepada kamu, dan aku akan sempurnakan, maknanya aku akan serah kepada kamu gapo hak kamu buat. Faman wajada khairan falyahmadillah, siapa dapati amalan dia tu baik, maknanya pahala yang begitu banyak, maka hendaklah dia puji Allah. Hendaklah dia ucap alhamdulillah, dengan sebab amalan yang dia usaha di atas muka dunia ni memang banyak. Waman wajada ghaira dhalik fala yalumanna illa nafsah. Siapa-siapa yang dapati selain daripada itu, maknanya siapa yang tengok buku amalan dia dapati amalan hak baik kurang tapi hak jahat wal iazubillah begitu banyak, maka janganlah ia tuduh ataupun jangan dia celah kecuali diri dia sendiri. Tu jangan duk ngepek, jangan duk kata kepada orang tu kepada orang ni, dan jangan duk royak Tuhan ni takdir kita ni bakpo amalan kita pahala kita sikit. Tapi setiap orang dia kena kata kepada diri dia sendiri, bakpo aku dok buat zalim, dok buat dosa, dok buat karuk, dok kecek benda tak molek, gotu gani. Ni setiap orang kena faham molek-molek sebelum daripada dia mati. Jangan dia dok gi helai, ni kecek bahasa Melayu kapang-kapang, jangan dok helai rata. Tuwe buat tapi bo terima natijah ataupun akibat dia, mula nak helai kat orang. Ya tu sebab kawan buat ni, dia tu mi kiokong aku dah jadi kena diheret ke dia, go tu kan jangan sama sekali. Sebab Allah Taala beri kepada kita akal fikiran, beri hati, beri masa, beri segala-gala untuk kita fikir dan untuk kita pilih. Sebab hidup kita sendiri pilih jalan mana yang kita nak. Maka jangan kita tuduh mana-mana pihak kecuali diri kita sendiri. Inilah ajaran Allah, ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lepas tu insya-Allah kita sambung ayat yang ke-18 selepas daripada maknanya esoklah. Tapi saya dak berasa lah esok ni saya nak bagi kertas sekeping kepada kita semua sempena dengan hari yang ke-9 dan 10 bulan Muharram tahun 1440 Hijrah. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.